Menjelang aksi ketiga kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023, kumpulan G menentang Vietnam di Hanoi Khamis ini. Ketua jurulatih skuad Harimau Malaya Tan Cheng Ho mengingatkan anak buahnya agar waspada dengan serangan balas pantas Vietnam yang amat tajam agar sejarah kekalahan lama tidak berulang. Jelas Cheng Ho, beliau sedikit gembira selepas perlawanan persahabatan menentang Sri Lanka 5 Oktober lalu dengan mencipta kemenangan besar, menyuntik keyakinan dan menambah keserasian. Apa yang mengembirakan Cheng Ho, anak-anak buahnya bebas kecederaan. Bagaimanapun, Cheng Ho tetap menghormati Vietnam yang memiliki kualiti di bahagian serangan dan pertahanan. Bertandang ke Vietnam bukan satu tugas yang mudah lah, tetapi saya nak juga pemain-pemain sekali lagi mempunyai keyakinan dan kena fokus lah untuk perlawanan yang cukup penting untuk Oktober ini, kerana kita perlu dapatkan satu keputusan yang positif supaya cabaran kita lebih mudah lagi lah apabila dalam saingan yang seterusnya pada November nanti. Tambah beliau, di Hanoi nanti skuad kendaliannya akan turun dengan sedikit perubahan. Cheng Ho juga ingin melihat skuadnya mengekalkan momentum seperti mana yang dipamerkan ketika menentang Sri Lanka. Beliau berkata demikian kepada media di KLIA sebelum berlepas ke Vietnam. Cheng Ho menegaskan dia masih mempunyai baki 2 hari untuk memperkemaskan pasukan sebelum sepak mula.